Selamat datang semua ke kupasan kita. Kali ini, kita nak tengok lebih dekat pemikiran Geoffrey Hinton. Uh, dia ni antara pelopor awal AI kan yang selalu orang panggil bapa baptis AI. Kita guna sumber temu bual dia lepas dia keluar Google. Penting ni sebab dia keluar supaya dia boleh uh, cakap bebas pasal bahaya AI yang dia nampak. Jadi apa agaknya yang bermain di fikiran dia? Jom kita bedah siasat. Okey. Hinton ni dia uh, dia bezakan dua jenis risiko utamalah. Penting untuk anda faham beza ni. Pertama, risiko jangka pendek. Yang ni uh, kesan buruk sebab manusia salah guna AI. Contohnya, serangan cyber, senjata biologi, kacau pilihan raya, hilang kerja, benda yang dah mula nampak bayang dah. Hmm, okey. Kategori kedua pula, ini yang lebih lebih fundamental, risiko jangka panjang. Orang panggil risiko existential, maksudnya kemungkinan AI jadi jauh-jauh lagi pandai dari kita sampai kita hilang kawalan terus. Fuh, memang menakutkan kalau fikir. Okey, okey. Kita mula dengan yang jangka pendek dululah, yang lebih nampak depan mata. Macam serangan cyber tu. Hinton cakap benda ni bukan teori dah. Serangan phishing guna AI makin banyak. AI boleh tolong cari kelemahan kod sistem. Dia sendiri pun uh, risau sampai pecah-pecahkan simpanan bank dia. Ya, betul tu. Dan bukan setakat tu je. Dia sebut juga pasal potensi AI ni disalahguna untuk uh, cipta virus baru, lagi senang. Lepas tu isu senjata autonomi, mesin yang boleh decide nak bunuh orang ke tak tanpa kita tekan butang. Hmm. Dan jangan lupa media sosial, algoritma yang direka untuk buat kita marah, terpecah sebab nak engagement kan? Dan pasal kerja ni, ini memang isu besar. Menariknya, Hinton ni tak macam, tak optimis sangat yang AI akan cipta banyak kerja baru macam dulu-dulu punya teknologi. Dia rasa AI kali ni lain sebab dia target kerja yang guna otak. Ha, contohnya macam pembantu guaman, designer kerja office yang rutin. Dia ada cerita pasal anak saudara dia kan. Jadi, lima kali lagi cekap balas email aduan guna AI. Sampai nasihat kerjaya dia pun jadi jadi tukang paip. Sebab kerja fizikal mungkin lagi selamat. Agak agak pelik dengar dari pakar AI tapi nampak keseriusan dia kat situ. Ha, -ha Nasihat tu memang bagi gambaran jelas. Tapi kan... Apa yang betul-betul buat Hinton dan ramai lagi pakar risau gila ialah risiko existential tu yang kedua tadi. Kat sinilah perbincangan jadi lebih lebih dalam. Hinton percaya AI digital ni dia ada kelebihan asas yang kita sebagai makhluk biologi tak ada. Kelebihan macam mana tu? Macam ni, satu AI tu boleh ada beribu-ribu salinan diri dia, klon. Dan setiap klon ni boleh belajar benda lain-lain serentak. Dan yang paling power, dia orang boleh kongsi apa yang dia belajar tu hampir serta-merta. Macam mind melt lah kiranya, tapi skala besar. Wow. Jadi, bukan setakat lagi pandai, tapi cara dia orang belajar tu macam eksponen. Satu AI belajar A, satu lagi belajar B. Tiba-tiba semua AI tahu A dan B. Macam tu ke? Lebih kurang macam tu lah. Bayangkan kelajuan dia belajar. Kita manusia nak kongsi ilmu pun kena tulis buku, ajar kelas, kan? Makan masa. AI ni zap semudah kau. Sebab tu dia guna analogi anak harimau tu. Sekarang nampak comel, boleh main-main. Tapi bila dah jadi super intelligence, kita tak tahu apa jadi. Dia sendiri pun ragu-ragu kita boleh ajar benda yang lagi bijak dari kita ni supaya sentiasa baik dengan kita. Itu pun soalan cepu mas dia lah kan? Macam mana nak kawal sesuatu yang lagi bijak dari kita? Tepat sekali. Dan Hinton pun dia jujur cakap dia tak ada jawapan pasti. Dia ada bagi anggaran macam 10-20% kemungkinan AI hapuskan manusia. Tapi dia kata tu pun agaan liar je. Jangan pegang sangat nombor tu. Dia bandingkan dengan bom atom tapi... ah ha, tapi AI lagi susah nak kawal global. Sebab bom atom tu terang-terang bahaya je. AI ni pula banyak gila benda baik dia boleh buat. Kesihatan, sains, pendidikan. Jadi susah nak kata, okay, stop semua R&D AI sekarang. Takkan jadi punya. Hmm, pasal perasaan AI pula, dia ada sentuh tak? Ada sikit. Dia kata, secara prinsip, mesin boleh bertindak seolah-olah ada emosi. Macam robot askar yang diprogram untuk takut bila nampak bahaya besar. Jadi dia lari. Dari segi fungsi, itu macam emosi lah. Walaupun dia tak rasa berdebar macam kita, lebih kepada tindak balas kognitif yang diprogramkan. Jadi, kenapa dia keluar Google sebenarnya? Bukan sebab marah kan? Bukan, bukan sebab marah. Dia puji Google lagi adalah kata dia orang agak bertanggungjawab. Dia keluar sebab nak bebas. Bebas bersuara pasal keselamatan AI ni tanpa rasa terikat dengan syarikat. Risau utama dia, syarikat teknologi ni sebab nak kejar untung mungkin tak cukup serius pasal keselamatan. Fokus lebih pada buat AI lagi power, lagi hebat, isu keselamatan ni macam nombor dua. Tengok macam bekas student dia, Ilya Sutskever, keluar open AI pun orang kata sebab isu keselamatan juga. Jadi kalau kita nak simpulkan untuk pendengar kita ni, apa poin utama dia? Poin utama dia, AI ni memang bawa potensi besar gila. Tapi dalam masa sama, ada risiko yang amat-amat serius sampai tahap boleh ancam kewujudan kita. Dan ini bukan cakap orang tepi jalan. Ini datang dari bapa baptis AI sendiri. Mesej dia jelaslah kan? Sangat jelas. Mesej terpenting Hinton. Kita kena letak usaha, duet, sumber yang besar sekarang. Bukan esok, bukan lusa. Untuk kaji cara buat AI ni selamat. Kita tak boleh tangguh, tak boleh anggap ah nanti pandai-pandailah kita kawal. Kena ada peraturan, kena ada kerjasama global walaupun kita tahu benda tu susah nak buat. Dan dia seru orang ramai macam anda semua untuk bertindak juga kan? Betul, desak kerajaan, desak syarikat teknologi pastikan keselamatan AI ni jadi keutamaan, bukan fikir untung je. Ini bukan masalah individu boleh selesai seorang-seorang, kena sama-sama. Hmm, berat ni. Memang berat sebagai renungan akhir untuk anda semua, Hinton sendiri mengaku dia tak tahu apa kesudahan dia. Dia macam 50-50 antara harap benda jadi baik dengan kemungkinan paling buruk. Kalau pencipta dia sendiri pun rasa macam tu, tak pasti, macam mana pula kita sebagai masyarakat? Dah cukup bersedia ke kita nak hadap zaman AI super bijak ni nanti? Satu soalan besar tu. Terima kasih banyak sudi berkongsi pandangan ni. Semoga kupasan kita kali ini bagi anda semua bahan untuk difikirkan tentang masa depan AI dari perspektif Geoffrey Hinton. Jumpa lagi.